I hear a lot about sinners. Don't think that I'll be a saint. Terlebih dahulu saya kenalkan diri saya dulu. Orang mudah-mudahan lah dekat dalam Facebook cepat kan, dekat Selangor. Saya invest dan start bergiat dalam Before You ni daripada 2018. Sekarang harga tengah cara naik kan. So katakanlah kita beli $1,000. Lepas tu dia tengah naik. So kalau tengok dekat kau window tu profit ada tekan dalam 100, naik 110, 120, 130. Kita tak beli. Tapi satu ketika nanti katakanlah tengah dalam minggu depan harga drop. Bila harga drop, adakah profit tu akan drop tak? Kalau profit dia akan masuk wallet, bila dah landing dengan wallet tu, itu dah time harga dia. Dalam mesti tadi ni, kalau kita update dia punya information kemudian, contohnya account number kan, ataupun next of kin ni, kita ada yang tu. Baris. Lepas tu kita nak ada tempat asing mana ni? Aku buat dulu lagi kita update. Dia ada tempat ini yang warna biru KYC tu. Oh yang biru ni? Haa, kita buka asing kita. Oh, lepas tu tak asing KYC ni? Ya, saya buka. Lepas tu kita kini, kita tekan update KYC. Haa, KYC. Account ni dia tak ada biasa dulu. Cuma ada di posit ni yang kita kena nyata-nyata. Tu kita suruh aman buat. Bila kita dah biasa buat, dah tahu contohnya, okey buat sendiri. Cause the way you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me, feels so holy.